Oke, salam sejahtera semua. Oke, di sini kami akan membentangkan tentang pembangunan keuangan secara beretika menjamin keharmonian hidup di tingkatan 5 dalam unit 10. Tapi sebelum itu kami memperkenalkan diri dulu lah. Oke. Nama saya Shelelisa Indri dari kelas 5 Amanah SMK Segaliot. Saya Mechanel Fleron dari tingkatan 5 Amanah SMK Segaliot. Jadi, apa itu pengurusan keuangan? Secara ringkasnya, pengurusan keuangan ialah tindakan merancang pendapatan dan perbelanjaan dalam kehidupan. Mengapa perlu mengurus keuangan? Ini supaya keperluan dan kehendak dapat dicapai secara efisien. Dalam pengurusan keuangan, kita perlu mengetahui sumber keuangan yang diperoleh secara beretika. Kenapa? Supaya kita dapat memastikan sumber keuangan yang diperoleh mengikut peraturan. Salah satu contoh sumber keuangan yang diperoleh secara beretika ialah gaji. Gaji ini merupakan bayaran tetap oleh majikan kepada pekerja. Seterusnya, kita ada dividen. Maksud dividen ialah bahagian keuntungan yang dibayar kepada pemegang saham dalam sebuah syarikat. Selain daripada dividen, kita juga ada upah. Upah ialah uang yang diberikan sebagai balasan jasa kepada orang yang diminta mengerjakan sesuatu. Di samping itu, sewa juga merupakan salah satu sumber keuangan yang diperoleh secara beretika. Sewa bermaksud penggunaan sesuatu dengan syarat perlu membayar uang. Jadi, apa sebenarnya cara mengurus keuangan secara beretika? Mengurus keuangan secara beretika ini termasuklah membuat pinjaman mengikut kemampuan, memiliki aset tetap, memperuntukkan uang untuk membayar cukai, dan membuat simpanan untuk waktu kecemasan. Mengapa membuat pinjaman mengikut kemampuan dikatakan mengurus keuangan secara beretika? Ini karena tindakan tersebut membolehkan kita membuat pembayaran semula pinjaman yang dibuat dengan mudah, sekaligus mengelakkan hutang. Memiliki aset tetap juga merupakan salah satu cara mengurus keuangan secara beretika. Hal ini dikatakan demikian karena aset tetap seperti hartana atau peralatan merupakan modal yang dapat membantu dalam pertumbuhan ekonomi dan kestabilan uang seseorang. Memperuntukkan uang untuk membayar cukai juga merupakan sebahagian daripada langkah mengurus keuangan. Tindakan seperti ini akan membolehkan kita membayar cukai sebelum tarik akhir pembayaran cukai. Langkah mengurus keuangan secara beretika yang seterusnya ialah membuat simpanan untuk waktu kecemasan. Hal ini sangat penting karena kita tidak dapat menjangka masalah yang bakal menimpa. Oleh itu, sebaiknya kita perlu menyediakan payung sebelum hujan agar kita mampu menghadapi situasi kecemasan yang melibatkan uang dengan mudah. Oke, yang topik ketiga nih pula, kepentingan pengurusan keuangan secara beretika. Oke, kepentingan yang pertama nih mengurangkan beban keuangan. Di sini kita boleh kaitkan dengan peranan anak-anak lah untuk membantu ibu bapak dorang meningkatkan ekonomi begitu. Jadi langkah yang dorang boleh ambil tuh untuk mengambil kerja sambilan walaupun masih belajar gitu. Seterusnya kepentingan yang kedua nih kuasa beli yang tinggi. Oke, maksud kuasa beli nih adalah jumlah barangan atau perkhidmatan yang boleh dibeli. Bila kita menguruskan keuangan dengan bijak kan, kita boleh beli apa saja yang kita mau. Kita ndak lagi yang macam, cukup ke duitku ini. Nanti ndak cukup hutang lah, begitu. Jadi itu kepentingannya menguruskan keuangan dengan bijak, kita boleh memaksimumkan kepuasan diri kita sendiri. Oke, yang ketiga nih pula mengelakkan case penipuan dan transaksi haram. Ini famous. Ini famous betul kalau macam Shopee kah, TikTok kah, jual beli yang bahagian online punya. Nah, kau nampak di situ itu barang itu, kau nampak macam begini, sekali sampai lain sudah. Jadi kita kena tipu oleh penjual tuh. Dan transaksi haram nih pula, macam contohnya datang message itu ini Anda telah memenangi itu ini semua. Terus kamu pun percaya juga
ikut-ikut percaya. Jadi kamu pun pikirlah transfer duit itu supaya menang tuh duit sebanyak itu bilang. Las-las hilang tuh orang. Nah, jadi itu kepentingannya kalau kita menguruskan keuangan secara beretika. Oke, kepentingan yang les nih pula menjamin masa depan yang sejahtera. Kalau macam kita mengamalkan pengurusan keuangannya secara beretika dalam sehari-hari lah, menjadi amalanmu setiap hari begitu. Kita tengok masa depan macam mana. Contohnya macam kita mau sambung belajar dengan duit yang kita sudah simpan tuh, kita boleh gunakan untuk menampung kita punya pembelajaran nanti, untuk sambung pembelajaran. Begitu. Oke, ini topik yang seterusnya. Kesan pengurusan keuangan secara tidak beretika. Yang tadi itu kepentingan. Kalau ini pula kesan kalau tidak beretika. Oke, kesan yang pertama adalah pemberi hutang yang tidak berlesen bertambah. Oke, jadi di sini kamu tahu lah kan apa itu along. Along ini tempat orang selalu meminjam uang yang tidak mempunyai lesen. Begitu. Jadi pemberi hutang ataupun along akan semakin bertambah kalau macam peminjamnya pun semakin banyak. Jadi itulah kesannya kalau kamu tidak menguruskan keuangan secara beretika. Oke, kesan yang kedua nih pula wujud community yang boros. Oke, boros nih maksudnya membelanjakan uang dengan keterlaluan. Maksudnya kau membeli itu tanpa tengok budgetmu, main beli saja apa yang kau mau. Kau nampak kau beli, kau nampak kau beli. Kita boleh kasih contoh macam di bazar tuh. Bazar kata muka makanan kita nampak kok sedap-sedap, jadi kita mau beli itu, beli ini. Banyak, tapi kamu rasa boleh habiskah? Mungkin kalau dorang udah dapat habis, dorang simpan. Begitu. Kadang-kadang dorang simpan sampai makanan tuh basi. Jadi terpaksa dorang buang. Nah, jadi itu sangat merugikan lah. Oke, kesan yang ketiga ini pula keberhutangan dalam kalangan rakyat meningkat. Ini kalau sudah terasa betul dia kesempitan dalam keuangan, jadi mulalah dia berhutang sana sini. Sebelum dia berhutang nih, yang masih dia ada duit, dia tidak pikir dulu betul-betul untuk kegunaan masa akan datang itu. Dia guna duit yang dia ada tuh untuk bersenang lenang, untuk contohnya lah berfoya-foya sana sini, buang duit lah semua. First dorang tidak akan pikir untuk menyimpan, sebab ya banyak duit dorang suka untuk mau buat apa-apa itu ini sampai dorang tidak perasan dengan dorang punya keadaan macam mana nanti kalau sudah tidak duit. Oke, kesan yang terakhir nih pula kadar muflis meningkat. Oke, kita boleh kaitkan dengan golongan belia. Zaman sekarang nih semakin ramai golongan belia yang tidak bijak dalam menguruskan keuangan sendiri. Jadi itu salah satu isu lah yang dihadapi oleh golongan belia nih. Dorang gak dapat mengawal penggunaan kad kredit, sampai banyak berhutang juga, sama juga berhutang sana sini. Sampai disebabkan kadar muflis pun tuh meningkat. Sampai di sini saja pembentangan kami. Sekian dan terima kasih.